So, tumpuan kita ialah untuk mengekang dan mengelak apa dan mengambil tindakan ke atas pengguna jalan raya yang melakukan kesalahan lalu lintas. Dan daripada operasi yang dibuat pada petang ini, pelbagai kesalahan lalu lintas telah dikesan dan hampir 75 saman dikeluarkan kepada pengguna jalan raya atas pelbagai kesalahan meliputi lesen tiada lesen memandu, ubah suai kenderaan dan juga pelbagai kesalahan lain. So, dalam masa yang sama juga, kita telah menjalankan pemeriksaan teliti kepada pengguna jalan raya untuk mengekang aktiviti rentas negeri dan juga rentas negara sebagaimana yang telah dihasratkan oleh kerajaan. So, dengan adanya rentas ini, kita membantu untuk mengekang pergerakan yang tidak perlu untuk keluar daerah dan juga keluar negeri sebagaimana yang telah digariskan oleh pihak berkuasa. Setakat ini, tiada apa isu yang berbangkit. Semua pengguna jalan raya memberikan kerjasama yang cukup baik sepanjang operasi ini berjalan. Kami mengucapkan selamat hari raya.